Gini kita akan baca hadis mengenai kelebihan Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasalli ala rasulihil karim. An Nabi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matalul mu'min alladhi yaqra'u al-Quran matalul utrujjah rihuha tayyibun wa ta'muha tayyibun ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن مثل التمرة لا ريح لها وطعمها حلو ومثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثل الريحانة ريحها طيب وطعمها مر ومثل المنافق الذي لا يقرأ القرآن كمثل الحنظلة ليس لها ريح وطعمها مر. Sayyidina Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, perumpamaan seorang mukmin yang membaca Al-Quran ialah seperti buah limau manis, baunya wangi dan rasanya pun sedap. Seorang mukmin yang tidak membaca Al-Quran ialah seumpama buah tamar, walaupun tidak mempunyai bau namun rasanya manis. Seorang munafik yang membaca Al-Quran ialah seumpama bunga raihan, baunya harum tapi rasanya pahit. Sementara orang munafik yang tidak membaca Al-Quran ialah seumpama buah hanzalah yang tidak mempunyai bau dan rasanya pahit. Hadis riwayat Muslim. Keterangan. Buah hanzalah ialah sejenis buah yang menyerupai buah tembikai susu yang kelihatan cantik tapi rasanya pahit. An Abdullah bin Mas'ud yaqul قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. رواه الترمذي. سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca satu huruf daripada Al-Quran, maka dia mendapat satu hasanah. Sebagai balasan bagi setiap satu huruf itu. Dan ganjaran untuk satu hasanah ialah 10 hasanah seumpamanya. Saya tidak mengatakan bahawa alif lam mim adalah satu huruf. Bahkan alif adalah satu huruf, lam adalah satu huruf dan mim adalah satu huruf. Yakni kesemuanya 3 huruf yang dengan membacanya telah mendapat 30 hasanah. Hadis riwayat Tirmizi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta'allamul Quran faqra'uhu fa inna mathalal Quran liman ta'allamahu faqra'ahu wa qama bihi kamathali jirabin mahshuwin miskan yafuhu rihuhu fi kulli makan wa mathalu man ta'allamahu fayarqudu wa huwa fi jawfihi kamathali jirabin ukiya ala miskin. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, belajarlah Al-Quran kemudian bacalah ia. Kerana seorang yang mempelajari Al-Quran dan kemudian membacanya dalam solat tahajud adalah seumpama satu uncang yang penuh dengan kasturi dan mulutnya terbuka. Lalu baunya semerbak merebak ke seluruh tempat dalam rumah. Sementara seorang yang mempelajari Al-Quran dan dia tidur, yakni dia tidak membaca Al-Quran dalam solat tahajudnya, walaupun Al-Quran ada di dalam dadanya adalah seumpama uncang yang penuh dengan kasturi tetapi mulutnya diikat. An Imran bin Husain radhiyallahu anhuma qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man qara al-Quran falyas'alillah bihi fa innahu sayaji'u aqwamun yaqra'una al-Quran yas'aluna bihin nas. Sayyidina Imran bin Husain radhiyallahu anhuma berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang membaca Al-Quran maka hendaklah dia memohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan perantaraan Al-Quran yang dibaca. Akan datang satu golongan yang membaca Al-Quran dan mereka meminta-minta daripada manusia dengan perantaraan Al-Quran.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Ma adzinallahu li syai'in ma adzina li nabiyyin hasanat sauti yataghanna bil Quran. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala tidak pernah memberi perhatian kepada apa-apa lebih daripada perhatian yang diberikan kepada seorang nabi yang baca Al-Quran dengan suara yang merdu. Nabi Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yuqalu ya'ni li sahibil Quran iqra warqa warattil kama kunta turattilu fid dunya fa inna manzilataka 'inda akhir ayatin yaqra'u biha. Sayyidina Abdullah bin Ammar radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada hari kiamat akan diseru kepada ahli Al-Quran, teruslah membaca Al-Quran dan naiklah tingkat-tingkat syurga. Bacalah dengan tartil sebagaimana di dunia kamu telah membaca dengan tartil. Tempat kamu ialah pada ketinggian yang kamu sampai semasa membaca ayat yang terakhir. Keterangan: maksud ahli Al-Quran ialah sama ada hafiz Al-Quran atau seseorang yang banyak membaca Al-Quran ataupun seseorang yang beramal dengan Al-Quran di samping dia merenung makna Al-Quran. InsyaAllah. Kita telah dengar beberapa hadis mengenai kelebihan Al-Quran. Mudah-mudahan kita ambil iktibar dan amal dalam kehidupan kita. Lebih-lebih lagi dalam keadaan sekarang ni, kita Allah bagi kesempatan masa yang banyak, dan di dalam bulan Ramadan ni banyaklah kita membaca Al-Quran. Sekurang-kurang dapat khatam sekali pun jadilah insyaAllah dalam bulan Ramadan ni. Ada baki lagi beberapa hari, kita rebutlah kesempatan ni yang Allah SWT bagi dengan masa yang Allah bagi kita ke lapangan ni, insyaAllah. Subhanallah, bihamdihi, subhanakallah, insyaAllah.